Sebelum kita mulakan video ni, korang jangan lupa tekan subscribe dan like. Terima kasih. Saya reda. Saya anggap ia ujian Allah SWT. Kalau kita menjaga kesihatan sekalipun, tapi kalau Allah nak datangkan sakit juga, memang tak boleh lah. Begitulah kata-kata pendakwa bebas dan juga seorang pelakon, pencetus Umar Piyuris yang reda apabila dia disahkan positif COVID-19. Piyuris memaklumkan berita itu telah disahkan oleh Pusat Perubatan Universiti Malaya PPUM semalam. Saya demam sejak 3 hari lalu. Jadi semalam, saya pergi buat pemeriksaan di PPUM. Apabila dihubungi, hasil ujian saya positif COVID-19. Apapun, saya mengharapkan doa daripada semua semoga cepat sembuh dan bebas daripada wabak ini. Sebelum ini, melalui akaun Instagram miliknya, Piyuris memberitahu bapa saudaranya disahkan positif virus itu. Marilah kita sama-sama doakan agar Piyuris cepat pulih seperti sedia kala dan mudah-mudahan dia bebas daripada virus COVID-19. Amin.